Halo guys, bertemu kembali kita di Ayah Bilik Channel. Hari ini saya nak pergi ke studio. Saya nak jenguk studio. Jom. Ha, ni dia studio kita. Sunyi sepi. Sunyi sepi guys. Tengok ni barang-barang Abun masih di sini. Ini barang dia yang dalam rumah tu. Dia kemas-kemas hari tu. Yang ni lebih tak diperlukan sangat kot. Dia letak kat luar ni sebab rumah dia tengah renovate lah. Alamak, rindunya dengan suasana studio ni. Dulu bukan main lagi. Kecoh. Sekarang sunyi sepi. Apa khabar studio ku sayang? Kita cuba panggil Justin. Sebab tadi dia ada minta daun kari dekat saya. Saya bawakan untuk dia. Saya try panggil dia. Betul tak ada orang. It's me. The other guys. Who's that? It's me. Oh my god, it's a ghost. Wow, did I ya? Ghost girl. Hello. What are you doing? I'm gonna touch the tummy. Bisa kau main dong kari ini dia? Okay. Come. Oh, sunyi main studio narai. Baru nak mulai kakek dek tahu. Here? No. Inside the car. You go take it. Lazarus inside the car. Oh, makasih Suryo tu buat sinok mai. Alamak. Terbiasa sudah studio ni. Depan. Is it enough? Mana kan do karya? Tu pun ada. Aku ingat kan ambilnya bunga kantan. Bunga kantan kecale. Sino mai studio tu pua. Pak. Nama hal mami. Oh, dia dengan kain dia. Hari untuk balik dalam. Korang patut menyewa tempat tinggal yang lebih besar, guys. Kau bertukang. Ya, udah bertukang. Agak langkau manua. Agak langkau manua. Oh, ni yang lebih baik, lah. Bunga kante. Nama kapan buat aku ngomong ni? Sarinya dah aku ambil. Tak mesti di mana don cang. Justin. Justin. Yang ada di cangkuk ya. Ini dia cangkuk jelawar. Dia cangkuk jelawar kuat. Ya. Yang ada di cangkuk memory sok dia ada cangkuk tu. Daun kepayang, ya, nanti terkenal lain. Semuanya ada pokok rambutan. Tak sabar nak tunggu musim rambutan. Oh my god, who's that sleeper? I don't know. It's not me. Masih no studio. Kalau ada Elizabeth Jelawa, tentu dia dah duduk dekat sini tengah hari. Dia tu yang main gini puak. Duduk dia, nari panas. Tu dah lindung. Sino ati po nyen barungan nawin ambil nawin. Ah,
Alamak, kita kesunyian di sini. Yes. Mana mau pulak-pulak belakang kaki ni nak? Nah, nak pedih main belakang tu. Nyamuk. Musuh utama nyamuk. Ah, tu lah pun dia akan nyamuk tu. Ayuh. Ayuh, why? Why like that? You go back? It's me and Cucu. After this, I go back. Kak berapa yang kaki dekat ratai? Okay, kak berapa yang kutu? Agak kaki sup aja. Kaki di diet. What? Hmm. Apa? Nyamuk. Okay, guys. Cuma saja daripada saya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Puak. Bye-bye.